Sekarang saya temui, kata Sultan, tak percaya. Kalau betul lah apa yang kamu kata ini, kamu ambil satu tempayan. Lalu Sultan minta supaya tenteranya menyiasati kenapakah petani ini ingin berbohong. Tidak berbohong, benar, ada 2 tempayan penuh dengan emas. Dan kata tentera, 1 tempayan untuk kamu, 1 untuk negara. Sebab Sultan telah mengatakan 1 tempayan untuk kamu. Dan dia kata, Sultan kata, tempayan aja, bukan hartanya. Saya tidak berhak mengambil hartanya. Saya ambil 1 tempayan. Tempayan inilah yang dipamerkan di Museum Hagia Sophia. Cerita di sebaliknya cukup indah. Apabila pemerintah yang adil, sifat ini akan berjangkit pada rakyat. Dalam satu hadis, an-nasu ala din mulkihim. Rakyat ikut perangai pemimpin mereka. Pemimpin yang baik dalam konteks Osmaniyah, rakyatnya di pangkat bawah pun sangat-sangat adil. Kalau pemimpin zalim, rakyat lagi zalim. Itulah yang kita boleh pahami daripada an-nasu ala din mulkihim. Wallahu a'lam. Dan banyak kisah yang tidak ada sabitnya. Gereja ini dibina sebelum Islam lagi. Dan dalam riwayat mengatakan malam kelahiran Rasulullah. Runtuh bumbungnya. Dan buktinya ialah marmarnya pecah di bawah bumbung tersebut. Tetapi ini tidak ada nas, tidak ada satu usul pun yang jelas, tidak ada. Tetapi bagi orang Turki, kisah ini akan dicerita berulang-ulang. Kisah ini dicerita berulang malam kelahiran Rasulullah. Jatuhlah bumbung ini, benar jatuh, tapi kerana gempa bumi. Bukan malam kelahiran Rasulullah yang dicatatkan dalam sejarah, tetapi apa yang berlaku ini menjadi kisah rakyat, jadi cerita rakyat yang diceritakan kepada siapa saja siapa yang pergi Istanbul, tetapi tidak ada nas yang jelas. Sekarang timbul persoalan yang besar. Apakah Hagia Sophia kekal sebagai museum ataupun sebagai masjid sebagaimana asal fungsi yang diberikan peranan oleh Al-Fatih? Begitu lama saya pergi 2010 ke Istanbul, mereka sudah berbincang perkara ini. Tetapi keputusan untuk mengambil masa yang lama, sehingga Erdogan, presiden mereka, mengumumkan bahawa Hagia Sophia kembali berfungsi menjadi masjid. Bukan kembali, tetapi diberikan peranan asalnya sebagai masjid. Dan ini telah diputuskan oleh Mahkamah Tinggi Turki. Mahkamah Turki Tinggi telah memberikan arahan bahawa fungsi asal Hagia Sophia ialah masjid dan tidak pernah berubah menjadi museum. Oleh sebab itu harus dikembali pada fungsi asal. Dan Erdogan telah isytiharkan minggu depan 24 Julai. Sebagaimana Al-Fatih melakukan solat Jumaat yang pertama, maka Erdogan akan berucap dengan khutbah yang sama 24 Julai minggu depan insyaAllah. Esok Jumaat sekali lagi. Dan inilah yang menimbulkan kemarahan seluruh dunia. Apa yang berlaku sekarang, dunia telah bercakap menentang cadangan ini, termasuk rakyat Turki sendiri. Ini bancian dilakukan di Turki. Yang hijau itu bersetuju, yang merah itu tidak bersetuju. Rakyat Turki 99% Muslim. Ada yang menentang, termasuklah timbalan Erdogan sendiri, seorang ulama kita yang juga menentang, bukan menentang, mengkritik. Dia bimbang kenapakah tidak dilakukan pertukaran ini sejak dulu kalau ikhlas. Ini hujah dia. Apakah dia nak jadikan ini sebagai isu politik? Itu perkataan dia, Ahmad Davutoglu, bekas pensyarah UIA kita. Dia sangat disayangi. Dan dia membuat anggapan bahawa tindakan itu ada hubungan dengan politik Turki sekarang. Wallahualam, itu adalah hak dia. Tetapi kita lihat, kalaulah rakyat mereka sendiri mempersoalkan, apatah lagi orang bukan Islam. Dan ini Majlis Gereja Dunia telah bersidang dan kondem. Tidak boleh museum ditukar menjadi masjid. Mereka bercakap bagi pihak bukan Islam, sedangkan mereka membiarkan bagaimanakah masjid umat Islam ditukar menjadi gereja, sama ada di Toledo, sama ada sekarang di Masjid Al-Aqsa yang telah dicerobohi oleh Yahudi. Mereka tidak bercakap, tapi mereka sudah bercakap tentang Hagia Sophia. Dan begitu juga ketua agama Kristian menunjukkan rasa sedihnya, demamnya. Dia telah demam bila mendengar berita bahawa Hagia Sophia akan dikembalikan menjadi masjid, sedangkan memang dia masjid.
Bukan saja Pope, tetapi ketua agama Ortodoks Kristian di Rusia juga menyatakan perkara yang sama. Dan mereka mengatakan begitu sedih, kenapakah Hagia Sophia kembali ke masjid? Termasuklah Presiden Putin telah memberi amaran bahawa jangan sekali-kali tukar Hagia Sophia menjadi masjid. Dan inilah yang disebut oleh Eropah bahawa itulah bom terakhir, the last straw, untuk hancurnya Turki, kata orang Barat. Tuan-tuan yang saya hormati, inilah sikap mereka terhadap Islam. Inilah sikap mereka pada Islam. Dan mereka juga mengatakan bahawa inilah contoh-contoh bagaimanakah Great Times dan sebagainya mengeluarkan berita yang sangat-sangat negatif terhadap moh tersebut. Sedangkan mereka lupa tentang Masjid Al-Aqsa yang sedang diruntuh oleh Yahudi sekarang. Tak ada siapa yang membelanya. Dan yang mana satu Masjid Al-Aqsa? Yang sebelah kiri, tuan-tuan. Yang sebelah kanan itu bukan Masjid Al-Aqsa. Yang ditunjuk kepada dunia ini ialah Dome of the Rocks, bukan Masjid Al-Aqsa. Tapi itulah yang ditunjukkan supaya pemuda kita tidak kenal yang mana satukah Masjid Al-Aqsa. Dan kita lihat bagaimanakah dalam tahun 67 bila Golda Meir membuka Masjid Al-Aqsa, membakar Masjid Al-Aqsa, dunia senyap, sepi. Dan kata Erdogan, inilah perkataan dia, Yahudi menghancurkan Islam lebih dahsyat daripada Hitler menghancurkan orang Yahudi. Dan inilah yang saya sebutkan tadi, Golda Meir yang membakar Masjid Al-Aqsa. Dia kata dalam bahasa Arab, idam akhrana al-Quds lam anam tailatul lain, dan saya tidak tidur sepanjang malam sebab saya jangka umat Islam akan bangkit menghancurkan Israel. Tetapi bila saya bangun pagi, saya dapati bahawa orang Islam tenang seperti air di tasik, tak membantah pun bila kami membakar Masjid Al-Aqsa. Maksudnya bila Masjid Al-Aqsa dibakar, dimusnah, orang dunia tidak bercakap sedikit pun. Tetapi bila Masjid Hagia Sophia dikembalikan kepada masjid, maka dunia bercakap. Dan apabila rumah orang Palestin dibakar di negara mereka sendiri oleh Yahudi, tak ada siapa yang bercakap. Kita kembali pada sejarah. Apabila Masjid Cordoba, pusat pemerintahan Islam di Andalusia terakhir, ditukar menjadi gereja, tak ada siapa yang condemn dalam sejarah. Bahkan Masjid Toledo menjadi katedral terbesar Eropah hari ini. Ialah ini Masjid Jami' Toledo. Toledo ialah ibu negara Islam di Andalusia pertamanya sebelum berpindah ke Granada. Dan saya pernah sampai ke gereja ini. Masih ada lagi mihrab untuk baca khutbah, tetapi penuh dengan tema-tema ini. Tak ada siapa yang bercakap apabila Masjid Toledo, masjid terbesar umat Islam di Spanyol, ditukar menjadi gereja, dan seluruhnya diam. Dan sikap mereka terhadap kebenaran double standard.